mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan membuat ke majlis persandingan. Buah langsat di tepi busut, mari dimuat di dalam peti. Besar hajat kami menjemput, besar niat di dalam hati. Pada hari yang cukup bahagia ini, agar majlis yang diadakan dilimpahi keberkatan dengan penuh takzimnya, saya menjemput. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kami menghambatmu agar dikurnia keampunan, keberkatan dan sihat walafiat kepada seisi keluarga, tuan rumah dan segala yang hadir. Bagi mereka keampunan ini satu pertemuan yang dirahmati dan perpisahan kami pula selepas ini satu perpisahan yang diberkati dan dilindungi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله.